Assalamualaikum. Nama saya Nur Batisha binti Syaiful Adli. Saya dari kelas 5 dan 5 dan merupakan seorang pembimbing rakan sebaya. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua cikgu-cikgu di SMK Bandar Seri Putra. Terima kasih cikgu kerana telah mengajar kami semua daripada tingkatan 1 sehinggalah dah tingkatan, saya dah tingkatan 5 dah sekarang ni. Terima kasih cikgu, and we all love you cikgu. Hai, saya Nur Diana Izlina binti Ahmad Halili. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada setiap cikgu yang telah mengajar saya di sekolah SMK Bandar Seri Putra. Dan saya berharap semua cikgu sehat dan menjaga SOP di pandemik ini. Dan saya nak cikgu jangan lupa satu benda, iaitu saya amat mencintai cikgu dan amat menghargai setiap cikgu yang telah mengajar saya. Terima kasih kepada setiap cikgu. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Mansyah bin Mataha. Selaku pengurusi PRS pada tahun 2021, ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada cikgu-cikgu yang telah yang dikasihi sekalian. Semoga cikgu-cikgu dimurah rezeki di panjang umur dan juga diberkati oleh Allah SWT. Pada cikgu-cikgu yang telah mengajar saya, terima kasih kerana telah mengajar saya daripada form 1 hingga form 5. Inilah saya berjaya di tahap ini. Terima kasih cikgu. Bye. Sekian itu saja daripada saya. Wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Hani Najib binti Mak Jeffrey dari kelas 2 Topaz sebagai naib pengurusi bagi pengawas pembimbing kesebaya. Sesi petang ini mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru SMK Bandar Seri Putra. Saya mendoakan guru-guru SMK BSP semoga sentiasa dirahmati dan dipanjangkan umur serta sukses selalu dalam menyelesaikan pelbagai masalah. Di pagi hari membeli sagu. Sagu dibeli bersama bau. Selamat Hari Guru buat cikgu. Semoga cikgu riang selalu.